Sebenarnya buat romantik tu okey, tapi bila kita tahu sparring kita pun gila tu agak susah ha. Bila buat kerja dengan Fawa, Fawa bila dia scene romantik dengan scene serius dia boleh macam tu. Saya rasa dia tak macam main-main, so kita feel kan benda tu kan. Mungkin first take tadi, second take mesti jadi sebab dia dah serius tau. Dia macam okey tak ada main-main yang Fawa serius, so aku pun serius ha. Saya marah dia, tak terjatuh, dia kena rangkul. Scene dia patutnya jadi macam ni, macam macam gentleman habis macam ha. Lagu Hindustan keluar macam tu kan. Tapi tak boleh, saya nak tergelak je. Banyak kali tik tu paling banyak kan. Paling banyak. Kepada anda semua, jangan lupa saksikan episod akhir Cik Rin dan Cik Ngongek. Adakah Cik Murai akan jadi Mrs. Ngongek yang betul-betul forever and ever, happily ever after? Saya tak tahu, jadi penyudahnya kena tengok episod akhir Cik Rin, Cik Ngongek.